Assalamualaikum dan salam serak kusang bersama saya, Fatin Syahirah Rosti. Tumpuan berita, sambutan Perayaan Gawai Dayak tahun 2023 bakal mengetengah serta mempromosikan adat dan budaya unik etnik di Bumi Kenyalang. Timbalan Prima Sarawak merangkap pengurusi jawatan kuasa Indok Perayaan Gawai Dayak 2023, Datuk Ahmad Dagus Ugambas berkata, penganjuran sambutan ini merupakan platform yang tepat untuk mempromosi dan memelihara kepelbagaian budaya, warisan dan nilai rakyat Sarawak dalam masyarakat. Bukan hanya Dayak yang datang tetapi kaum-kaum uh, lain, agama-agama -kaum lain sama-sama duduk untuk meraihkan hari gawai. Uh, Gawai Dayak. Because the spirit of uh, unity uh, that will give them opportunity to look further inside into our culture, our tradition, our belief, and our way of life. Beliau berkata demikian ketika ditemui media semasa sesi raptai penuh sambutan perayaan Gawai Dayak 2023 di pusat konvensyen Borneo Kuching BCCK pada petang selasa. Sambutan itu akan diadakan pada malam ini di mana ia bakal diserikan dengan kehadiran Tuan Yang Terutama Yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri Tuan Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib. Turut dijangka hadir ialah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dan isteri Puan Sri Datuk Ahmad Jumaani Tun Tuan Kubujang serta timbalan Perdana Menteri 2 Datuk Seri Fadilah Yusuf. Antara pemimpin Dayak yang terlibat dalam persiapan terakhir sambutan tersebut ialah Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Sri Dr. Stephen Rundi Utong, Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk John Siki Tayai serta timbalan-timbalan menteri yang lain. Laporan seterusnya, Kerajaan Sarawak komited membangunkan masa depan yang mampan dan menyokong ekonomi hijau menjelang tahun 2030. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Datuk Roland Sagah memberitahu kementeriannya melalui Pusat Kecemerlangan Teknikal Sarawak Sentex sedang menjajarkan latihannya ke arah masa depan yang lebih hijau untuk memenuhi keperluan industri. The symposium will the Sarawak government's desire to foray into green energy. As envisioned by our Right Honourable Premier, MEITD through CENTEX is aligning its training towards a greater future to meet the needs of energy industry. Green talent in the workforce worldwide is rising. Sentex is working closely with industry partners to address the climate change by building more green training modules, green roles, skills and jobs. Beliau berkata demikian dalam sidang media simposium dan pameran tenaga hijau Sarawak GESS 2023 di Kuching pada Selasa. Dalam pada itu katanya objektif GESS 2023 adalah bagi menunjukkan dan mempertahankan komitmen Sarawak sebagai peneraju dalam tenaga boleh diperbaharui di Malaysia dan untuk mewujudkan masa depan yang lebih hijau dan lebih mampan kepada rakyatnya. Concurrently, Sentex is in the midst of designing new green training programs for school leavers So, we are not forgetting those who have not graduated. To realize Srava's 2030 aspiration, where all Sarawakians will have equal opportunities to participate in the state's overall development and enjoy distribution of wealth through education. jobs and business opportunities. Beliau menambah simposium dan pameran tersebut akan bermula pada 7 hingga 8 Jun di Sentex di mana seramai 600 peserta dari luar Sarawak dan juga Kalimantan dijangka menghadirinya. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dijangka menyempurnakan majlis perasmian GESS 2023 pada 7 Jun ini. Selanjutnya, Timbalan Menteri Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Sarawak, Dr. Hazlan Abang Hipni bersama Timbalan Menteri Perancangan Bandar Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Len Talif Saleh mewakili Sarawak dalam Forum Minyak Sawit Lestari Antarabangsa ISPOF yang berlangsung di London baru, -baru ini. Kementerian Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Mesti dalam satu kenyataan media pada Selasa berkata, Dr Hazlan telah berkongsi rancangan komprehensif Sarawak untuk menangani peralihan tenaga dan krisis iklim di forum tersebut. Selain itu, beliau turut berkongsi dasar ekonomi hijau Sarawak, dasar peralihan tenaga serta usaha negeri ini untuk menerajui aspek penyelesaian karbon termasuk penyelesaian secara semula jadi dan berasaskan teknologi. Forum bertemakan menggalakkan perdagangan mampan dan perkongsian di Asia Pasifik. Anjuran Institut Strategi KSI untuk Asia Pasifik ini bertujuan mempromosikan idea, visi dan impak positif terhadap minyak sawit mampan dan perdagangan mampan. Pada forum berkenaan, Timbalan Perdana Menteri merangkap Menteri Peladangan dan Komoditi, Datuk Sri Fadilah Yusof telah memberi ucap tamak mengenai perdagangan mampan dan amalan perniagaan bertanggungjawab dalam era global baru kenyataan sama turut menjelaskan penyertaan United Kingdom UK di dalam perjanjian komprehensif dan progresif untuk perkongsian Trans-Pacific CPTPP dalam konteks pengeluaran minyak sawit mampan membuka peluang untuk mengukuhkan hubungan ekonomi dan perdagangan dengan Asia Pasifik khususnya Malaysia. Keperkembangan berikut penganjuran konvoi kembar Sarawak Merdeka merupakan salah satu langkah untuk memberi peluang kepada masyarakat tempatan melihat sendiri perubahan dan pembangunan yang telah dicapai sepanjang 60 tahun setelah Sarawak mencapai kemerdekaan. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telang Usan Denis Ngau berkata, Premier Sarawak, Datuk Pertinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Bang ingin memastikan setiap lapisan masyarakat dapat menikmati suasana kemerdekaan ini tidak kira di mana sahaja mereka berada. Bukan sahaja merasa melalui kehadiran rombongan konvoy, tetapi dalam strategi pembangunan beliau, Kesemua lapisan masyarakat di mana sahaja kamu berada dia mahu penduduk Sarawak merasakan pembangunan itu contohnya yang paling jelas kita ada 88 rumah panjang di Dun Telangusan sahaja di bawah pejabat daerah lebih sedikitlah sebab sempadan dia tak sama 97% kampung kita telah menikmati elektrik 24 jam melalui program Sares Beliau berkata demikian ketika berucap sempena menyambut persinggahan konvoi kembara bahagian Miri di dataran Pekan Long Lama di Telan Usan pada Selasa. Menurutnya banyak lagi usaha membangunkan kawasan pedalaman termasuk daerah Telang Usan sedang rancak dijalankan melalui agensi-agensi seperti Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA. Terdahulu pemangku pegawai daerah Telang Usan, Ping Anyingau dalam ucapan mengalu-alukan ketibaan delegasi konvoi ke daerah Telang Usan khasnya Long Lama. Beliau menaruh harapan agar para peserta dapat menikmati keindahan pekan Long Lama dalam setiap sudut yang boleh diterjemahkan sebagai keindahan semula jadi. Paparan seterusnya, Sarawak Microelectronic Design Semiconductor SMDS mengumumkan penyertaannya dalam Simposium dan Pameran Tenaga Hijau 2023 yang diadakan pada 7 dan 8 Jun ini. Penyertaan SMDS dalam acara tersebut selaras dengan matlamat strategik Sarawak 2023-2027 iaitu mencerminkan komitmen syarikat tersebut untuk memacu pembangunan mampan di rantau ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Syariman Jamil berkata penyertaan SMDS akan menarik pihak berkepentingan yang berkaitan untuk bekerjasama dengan bagi memenuhi matlamat persekitaran, sosial dan tatbir urus ESG serta peralihan berterusan ke arah teknologi hijau. Syariman berkata demikian dalam satu kenyataan media yang dikeluarkan oleh SMTS pada Selasa. Dalam acara itu nanti Syariman akan menyampaikan ceramah bertajuk Reimagining the Sarawak Sustainable Digital Future untuk menarik golongan muda tempatan untuk mengambil bahagian secara aktif dalam penyediaan ekosistem Sarawak dan meletakkan Sarawak sebagai salah satu hub reka bentuk lita bersepadu IC yang terkemuka. Dalam pada itu, beliau menambah satu majlis pertukaran memorandum persefahaman MOU bersama pihak berkepentingan akan diadakan pada minggu depan yang bakal disaksikan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapak Malaysia di sini. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syahirah Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di Youtube. Sebelum mengakhiri buletin UKAS, saksikan suasana persinggahan konvoi kembara bahagian Miri di dataran Pekan Long Lama di Telangusan pada Selasa. Hashtag Salam UKAS.